Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, macam biasa saya akan menerangkan dan tunjukkan model G-Shock yang saya beli dan saya minat lah. Ini serba hitam, semua orang panggil Black Panther. Hitam berlegam. Black Panther, kucing hitam, semua panggil. Kucing. Ini dia kucing, bentuk kucing saya tak tahulah. Pastinya ada gambar kucing kat belakang. Black Panther. Ini saya beli kedai Japan set. Last unit juga ni. Saya suka ambil last unit agaknya. Tak, saya datang time tu dekat kata last unit, tak tahu dah dia bohong ke ataupun betul. Ini dia Japan set. Apa yang saya dapat Japan set ni? Tengok dalam dia. Ni Japan set, buku dia lain tau. Buku dia betul lah ni Japan set. Ni Japan set dia macam ni, dia punya buku. Buku dia macam tu, Japan set. Nampak? Dia belum buka plastik lagi. Dia buku macam buku Jepun lah. Cakap nampak dia Jepun. Apa lagi dapat? Ni warranty kedai. Dapat warranty kedai. International Mark of TS World Time 2016 ni beli satu. Tahun 2016 tapi simpan juga display. Okey, ni lah. Ni dia punya tagging. Banyak function tu. Inilah function yang ada, yang kita tak tahu, yang saya pun tak tahu. Nampak banyak function. G lah, 20 bar lah, LED super full auto, maknanya auto light lah, kompas pun ada, suhu pun ada, full auto. Banyak function dia ni. Berbaloi lah. Saya beli harga ni 1,400 lebih lah saya beli masa tu. Banyak function ni. 4R48 semua ada. Apa benda lagi, banyak function dia. Nantilah beli model ni dengan harga dia. Tulis nampak Rangeman multi-bank stick pun ada. Multi-bank stick ni dia boleh adjust time dengan time dunia. Sama time dunia. Multi-bank stick, nampak? Kita tengok dah. Nampak Rangeman Black Panther. Ini multi-bank 6. Ini artis pun pakai. Zizan pakai Police Evo. Ni lah dia. Tengok gambar kucing belakang. Jangan kucing hutan ke kucing hitam lah. Tu dia model GW. Sini sikit. GW9400BJ. Nombor enjin 3410. Berkilat-kilat kucing ni. Kucing hitam. Ada kucing hitam. Ni link dia. Ni tak hitam pula. Sebab tak hitam. Skru tak hitam. Button tak hitam. Button chrome. Kita tengok dia made ini apa. Made in Japan. Japan set. Made in Japan lah kan. Ini tali dia ni carbon fiber kita tengok. Carbon fiber. Tahu lah. Okey, semua hitam lah. Semua nak hitam boleh lah. Hitam legam. Nasib baik ada kerum-kerum sikit sini. Ni kerum. Bakal dia panggil. Lain semua hitam lah. Saya minat. Dia punya function ni. Tekan ni. Kompas lah, suhu lah, semua kat sini boleh adjust ni. Tu nampak. Kiblat pun kita boleh tengok pakai ni tau. Saya pakai kiblat. Ingat je nombor kiblatnya 291 macam tu. Kiblat pun kita boleh tengok tau. Ni kompas. Ni kiblat ni. Kita tengok sampai 291. Itulah kita punya kiblat. Tu nampak. Sampai 291, 293, 291. Ni kiblat, arah kiblat ni.
Tu macam tu. Boleh tengok kiblat pakai ni. Banyak function. Barometer. Macam-macam lah. Auto light semua siap ni. Lepas tu dia ada ni dia ni special, dia ada dah lah semua function ada. Dia boleh cas dengan matahari pakai solar. Dia ada solar, nampak tu dia ada. Nampak ni sini. Ada berapa bar? Saya tengok berapa bar. Saya tengok medium, low, medium, high, nampak. Saya tengok medium, simpan ni katnya, tapi ada kena cari matahari kat situ. Tu dia kekal kat situ. Tak pernah low Kita boleh cas dia pakai lampu pun boleh. Saya pakai lampu je dengan power bank. Letaklah kat situ dalam 5 jam penuh terus daripada kosong. Pakai lampu LED kan, yang beli dekat DIY ke apa benda. Boleh cas ni. Kelebihan dia dah banyak function lah. Okay, setakat tu je lah saya. Ni kotaknya ada bantal siap. Model kotak dia, kotaknya macam ni je lah. Nampak Jepun punya, nampak dia biji satu. Macam tu Jepun punya. Ni kotak Jepun. Kotak Jepun. Harga pun Jepun. Tengok tu okey. Setakat ni sajalah saya terangkan. Ni dia konsep. Tu dia konsep. Okey terang ni. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.